Guys. Korang tahu keyword? Apa tu keyword? Kenapa keyword ni penting dalam pemilihan tajuk lukisan digital kita? Tak apa kalau korang tak tahu macam mana keyword tu main peranan dalam tajuk lukisan digital kita. Abang Bruce akan kongsikan dengan korang kenapa pentingnya memilih keyword-keyword tertentu untuk menjadikan keyword tersebut sebagai tajuk dalam lukisan digital kita. Tapi sebelum tu tolonglah follow lah Abang Bruce kan. Follow Abang Bruce dan juga komen dekat dalam ruang komen tu apa agak-agaknya keyword yang sesuai dengan korang punya lukisan digital, dan tekan button add to favorites tu untuk reference korang akan datang, sebab video ni panjang jadi boleh jadi reference sebelum video ni hilang entah ke mana. Tekan button reference tu. Okay, so kalau korang ready, let's go. Kita kongsikan kenapa keyword tu penting untuk pemilihan tajuk dalam lukisan digital. Okay guys, yang pertama adalah searchability. Maksudnya boleh dicari dalam platform. Contohnya di NFT Marketplace ataupun di browser lain ataupun di TikTok sendiri. Jadi kalau kita pilih keyword yang betul, jadi mudah untuk bakal pembeli ataupun pengumpul lukisan digital kita, terutamanya dalam NFT Marketplace, untuk mencari kita berdasarkan lukisan yang kita lukis secara digital. Contoh kita tulis kat tajuk kita adalah Majestic Mountain with Sun. Maksudnya keindahan pergunungan dengan cahaya matahari. Jadi perkataan gunung, matahari, sun, mountains, berikut adalah antara contoh-contoh keyword-keyword yang mungkin dicari oleh bakal pengumpul yang minatkan mountain, scenery, sun dan sebagainya. Jadi bila kita letak perkataan tu, keyword tu sebagai tajuk dalam lukisan digital kita, terutama dalam marketplace online, NFT Marketplace contohnya, jadi bila dia search, dia akan senang untuk jumpa kita. Jadi pilihlah perkataan yang memang high demand, yang memang dicari oleh bakal pembeli ataupun pengumpul, supaya mereka boleh jumpa anda dalam NFT Marketplace contoh dia. Alright, jadi ikutlah kesesuaian sama ada abstract ataupun portrait. Contoh portrait of a sad boy, portrait yang menunjukkan kesedihan seorang budak lelaki. Jadi perkataan-perkataan tu main peranan, tak kisahlah bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris, bergantung. Cuma Abang Bruce galakkan gunakan dalam bahasa Inggeris, sebab dalam dunia digital ni kita tak tahu siapa yang nak cari. Mungkin orang daripada bukan Malaysian, yang bukan warga negara Malaysia yang mencari lukisan kita. Jadi sebaik-baiknya gunakanlah perkataan dalam bahasa Inggeris. Kalau tak tahu, tak percari je dekat Google Translate ke dekat mana-mana yang boleh bantu untuk kita cari perkataan ataupun keyword yang penting untuk tajuk kita. Itu yang pertama guys, sangat penting. Okay guys, yang kedua adalah audience. Sebab bila kita pilih perkataan ataupun keyword yang betul dalam tajuk lukisan digital kita, dia akan juga membawa kepada kita audience yang betul. Okay, kenapa kita cakap macam tu? Sebab ada audience, dia akan cari jenis-jenis lukisan. Contoh kita buat abstract, colourful cityscape. Okay, maksudnya lukisan bandaraya yang berwarna-warni dalam bentuk abstrak. Jadi perkataan-perkataan tu kalau kita letak sebagai tajuk, dia akan memudahkan untuk kita punya audience tu cari. Jadi yang akan jumpa kita adalah audience yang suka abstrak, yang suka gambar cityscape, gambar bandaraya, gambar bandar, gambar urban contohnya. Jadi bila kita guna perkataan macam tu, dia akan menarik audience yang sesuai dengan kita punya lukisan digital. Jadi itu juga main peranan untuk memastikan kita tahu audience mana yang berminat dengan lukisan digital kita. Jadi pilihlah perkataan yang sesuai, yang berkait rapat dengan jenis audience yang nak cari kita. Kalau kita lukis contohnya portrait kucing contohnya, jadi a cat portrait, jadi orang tahu, kita dah tahu dah memang pengumpul ataupun bakal pembeli daripada audience ni memang yang suka binatang, yang suka kucing, yang suka dalam bentuk portrait. Jadi benda tu juga main peranan untuk kita pilih keyword yang sesuai berdasarkan jenis lukisan kita untuk menarik perhatian kita punya bakal pembeli dalam bentuk audience. Itu sangat-sangat penting. Alright, itu yang nombor 2.
Okey guys, yang ketiga adalah niche. Niche maksudnya pengkhususan kita punya lukisan digital tu. Contoh kalau kita lukis gambar topografi ataupun mungkin abstrak tapi dalam bentuk macam map. So kita akan tulis, kita akan bagi tajuk dia Enchanted Realm Topography ataupun map atau fantasy map contoh dia. Jadi bila orang nampak pengkhususan kita memang pandai melukis lukisan berbentuk mapping, berbentuk peta. Jadi itu juga memberi peluang kepada bakal pembeli kita kenal kita dalam dunia digital dengan melihat tajuk yang bersesuaian dengan minat yang mereka ada lah. So itu sangat penting untuk memastikan kita pilih keyword yang betul untuk menunjukkan niche kita. Contoh kalau macam Abang Bruce suka doodle. Jadi mungkin perkataan doodle perlu ada dalam tajuk Abang Bruce. Contoh doodle of KLCC, the highest tower in Malaysia. Contoh doodle KLCC, menara yang tertinggi di Malaysia contoh. Jadi itu juga main peranan memberi peluang kepada bakal pembeli kita untuk kenal kita dalam bentuk pengkhususan. Jadi tahulah kalau cari Abang Bruce akan jumpa doodle, kalau cari pelukis ABC ni akan jumpa topografi map. Kalau cari pelukis digital ni pula kita nampak dia memang melukis banyak gambar-gambar anime contohnya. Jadi pengkhususan juga boleh digunakan sebagai perkataan ataupun keyword yang penting dalam memastikan kita guna keyword yang betul untuk menarik perhatian bakal pembeli dan juga kita punya bakal pengumpul ni sangat crucial. Jadi pilihlah mana-mana yang sesuai supaya bila kita pilih yang sesuai akan menarik perhatian bakal pembeli dan pengumpul kita punya lukisan digital tu dan nampak pengkhususan. Sebab bila kita ada pengkhususan, orang lagi mudah ingat kita siapa sebagai seorang pelukis digital. Macam Abang Bruce contohnya, Abang Bruce banyak buat lukisan berdasarkan design brooch sebab Abang memang pengumpul brooch. Jadi itu antara pengkhususan contoh. Pengkhususan ni pula memang tajuk yang agak besar. Kalau korang rasa korang nakkan tajuk pasal pengkhususan dalam lukisan, boleh juga korang komen dekat ruang kat sebelah tu, bagi tahulah apa tu pengkhususan Abang Bruce ya. Tanyalah nanti Abang Bruce, insya-Allah ada rezeki nanti Abang Bruce akan kongsikan tentang pengkhususan pula. Jadi sangat crucial guys untuk pilih keyword yang betul untuk memastikan kita buat lukisan digital tu berdasarkan topik itu, tajuk itu berdasarkan lukisan yang kita buat dan mudah ditemui dalam bentuk digital oleh bakal pembeli dan pengumpul kita. Alright. So guys, korang belajar sesuatu. So kalau korang belajar sesuatu, minta tolong follow Abang Bruce sebelum video ni hilang entah ke mana, tekan button add to favorite tu untuk reference korang dan cuba komen lah dekat tepi tu apa soalan-soalan yang mungkin ada dalam benak fikiran korang yang korang nak tanya pada Abang Bruce pun boleh letak je dekat tepi tu, ataupun komen lah apa contoh tajuk-tajuk yang mungkin korang nak kongsikan dengan Abang Bruce sesuai tak dengan lukisan, mungkin Abang Bruce bagi pandangan. Alright. Dan jangan lupa juga tengok link Abang Bruce dekat profile tu untuk sertai komuniti lukisan pelukis digital Abang Bruce. Okey. Dan yang penting repost lah video ni kongsikanlah link ni ke mana-mana sosial media lain supaya orang lain dapat ilmu, kita dapat pahala, dalam masa sama juga orang lain juga dapat belajar tentang macam mana menjadi seorang pelukis digital yang baik. Alright. So lagi banyak kita kongsi, lagi banyak pahala kita dapat. Okey. So Abang Bruce harap perkongsian ni menarik perhatian korang. Kalau korang nak tahu lebih lanjut tentang pengkhususan pula, juga boleh komen dekat tepi tu komen je lah pengkhususan. Mungkin kita boleh sentuh tentang macam mana nak menjadikan pengkhususan juga main peranan untuk memastikan kita buat yang terbaik berdasarkan kemahiran yang kita ada. Okay, so that's it for VTT kali ini. Terima kasih banyak-banyak. Harap korang dapat belajar sesuatu. Dan yang penting, jumpa lagi insyaAllah nanti. Teruskan berkarya. Dan jangan lupa support Abang Bruce, follow for more. Dan take care, have a good weekend. Dan salam sejahtera. Dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios from Abang Bruce.